Assalamualaikum semua. Salam perkenalan. Salam Malaysia Badani. Apa khabar semua? Saya harap semuanya bergembira kerana kita baru sahaja menyambut Hari Guru di Malaysia. Tema Hari Guru pada tahun ini ialah Guru Pemacu Reformasi Pendidikan temanya sahaja menjadikan saya bersemangat untuk membicarakan berkaitan peningkatan reformasi pendidikan melalui buku 50 idea digital masa kini yang tumbuh bagai cendawan di pagi hari. Pertama, biar saya memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya Nur Fatihah binti Muhammad Rosdi. Saya merupakan anak di DSK Talang, Kuala Kangsar. Kod sekolah, sekolah saya ialah ABA4025. Umur saya 11 tahun. Hobi saya ialah membaca novel. Ayah membuat satu sudut bacaan di rumah kami untuk menggalakkan kami membaca di waktu lapang. Ayah ibu juga bersama-sama kami mencari maklumat melalui internet bagi mendapatkan maklumat yang melibatkan dunia digital. Saya terangkan sedikit maksud digital. Digital ialah sesuatu yang wujud dalam bentuk rentaian dan sifar. Objek digital tidak seperti peranti analog dunia ataupun peringkat awal perpengkomputeran merupakan pola perpaduan. Saya tak sabar nak berkongsi cerita mengenai buku 50 idea digital yang sepatut anda ketahui semakin saya membaca semakin banyak perkara yang perolehi umpama haus di tengah-tengah padang pasir. Saya seperti dahaga ke ilmu yang ada di dalam buku ini. Semakin saya membaca semakin saya teruja. Ha, inilah bukunya. Ini memang saya sarankan buat kawan-kawan yang berminat dengan dunia digital masa kini. Penulis buku ini ia ialah Tom Chatfield dan diterjemah bukunya oleh Sharifah Razlin Said Razlin. Jumlah buku surat buku ini ialah sebanyak 213 buku surat. Penerbit buku ini pula ialah dari Institut Terjemahan Buku Malaysia Kuala Lumpur. Novel ini merupakan cetakan kedua pada tahun 2003. Ini menunjukkan bahawa buku ini sangat tinggi penjualannya dan mendapat sambutan ramai. Jom saya ceritakan serba sedikit kandungan buku ini. Ianya bermula dengan sejarah dunia digital. Wah, terkejut saya. Walaupun tajuk buku ini agak berat bagi saya tetapi bila saya mula membaca, ianya sangat memberikan pelbagai maklumat yang baru. Nak tahu kawan-kawan, sejarah dunia digital bermula dengan Jabatan Pertahanan Amerika Syarikat mencipta ARPANET pada tahun 1996. Menurut Tim Bernili, seseorang yang leka menggunakan komputer tahu tentang kecenderungan untuk memimpi. Keinginan untuk membuatkan mimpi menjadi kenyataan dan mungkin terlupa makan tengah hari. Saya teruskan dengan kebaikan digital ya. Antaranya ialah dunia digital banyak memberikan peluang pekerjaan melalui e-dagang, iklan e dalam talian barangan, maya dan e-kerajaan. Sebagai contoh, TikTok, muka buku dan Instagram. Pembelian dan pembelajaran secara maya bebas diperolehi. Semuanya di hujung jari. Walau bagaimanapun, terdapat juga kelemahan dalam dunia digital yang mana kelemahan yang tidak disangka sehingga menyebabkan pelbagai masalah. Seperti skema, penggodam, perang saiber dan lain-lain lagi pengeluaran maklumat yang tidak benar juga mudah dipelihari. Jika pengguna digital yang tidak berhati-hati, maka mereka mudah tertipu. Namun demikian, pengguna digital secara meluas tidak dinafikan lagi. Rata-rata pengguna digital menggunakan digital 24 jam sehari. Dalam erti kata lain, pengetahuan dan pengalaman kita melalui masa dan ruang telekomunikasi membolehkan kita melihat dan mendengar pihak lain dari jarak jauh. Namun, apa yang ditawarkan oleh kuasa teknologi digital yang semakin meningkat ini khususnya adalah kemungkinan bahawa bunyi imej dan maklum balas yang dihasilkan oleh komputer boleh saling ditindihkan dalam masa nyata mengikut persepsi seseorang tentang dunia sebagai respon langsung terhadap dunia digital penulis bijak menarik mencar, menarik perhatian pembaca dalam menyusun idea-idea dan sejarah digital. Pelbagai ilmu kita baru mengenai digital akan kita perolehi dengan mudah. Saya sendiri teruja dengan sejarah digital yang tak pernah saya ketahui. Sebelum menutup kata, saya menyarankan kepada pembaca buku untuk membaca buku ini kerana bahasanya yang mudah difahami lo ceritanya sesuai dengan generasi muda seperti saya ilustrasi maka hadapan yang menarik ini saya juga mencadangkan agar buku ini boleh dijadikan bahan cemburu untuk murid-murid di dalam kelas sebagai sumber inspirasi dalam mencapai cita-cita masing-masing sekian sahaja daripada saya semoga apa yang saya sampaikan akan memberikan manfaat dan inspirasi buat pembaca semua saya tinggalkan semua dengan serangkap pantun. Baju beli di kota baharu, baju cantik berwarna biru. Idea digital merubah baharu, peneraju bangsa berterusan maju. Sekian terima kasih.